Polis Kelantan menjangkakan berlaku peningkatan antara 20 hingga 25% jumlah kenderaan memasuki negeri itu sempena sambutan perayaan Aidilfitri tahun ini. Kerajaan telah menyalurkan wang ihsan berjumlah RM172.3 juta kepada Kerajaan Terengganu dan RM58.6 juta kepada Kelantan pada minggu lalu bagi membiayai komitmen emolumen kerajaan negeri. Lebih 90 orang maut selepas sebuah bot karam di luar pantai utara Mozambik pada Ahad menurut pihak berkuasa tempatan. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.